Pembebasan tahanan Israel susulan perjanjian gencatan senjata antara Israel dan Hamas menyaksikan kemenangan rakyat Gaza ke pangkuan tanah air. Nasrallah Alawar, seorang daripada 39 rakyat Palestin yang baru dibebaskan dari penjara Israel, mendedahkan penderitaan yang dialami sepanjang menjadi tahanan rejim itu. Bila ditanya mengenai situasi sewaktu di penjara Israel, dia berkata keadaan terlalu teruk. Hanya Allah sahaja yang tahu. كان جاؤونا ما كانوش كان جابونا يعني يا دوب ربطتين لكل لكل غرفه يعني ما تكفيناش يعني شباب فيه اولاد صغار يعني 12 11 سنه يعني بيعرفوا الشغل من مره يعني على الفاضي يعني شباب والله قسم بالله الله بيعلم بالحال كنا فيه. Seorang lagi tahanan Khaliza Mareh menarik nafas lega dapat kembali ke pangkuan ibunda tercinta. الاحتلال لا بفرق بين كبير ولا صغير بفرقش ولا بين حدا يعني كيف كانوا عاملونا بيعاملوا الكبار والصغار يعني فيش يعني دم حدا معين او شيء. Gencatan senjata selama 4 hari itu adalah pemberhentian pertama pertempuran dalam tempoh 7 minggu lalu. Menurut agensi berita Palestin Wafa, Israel membebaskan 39 rakyat Palestin, 6 wanita dan 33 remaja dari dua penjara sejak Ahad lalu.